Assalamualaikum semua guys. Ok, hari ni aku nak uh, bercerita sikit lah uh, dalam video ni sebesar ringkas tentang apa yang perlu kita sebagai ibu bapa uh, terutama bagi si baru ni. Sebab apa zaman anda semua ni adalah zaman yang amat mencabar dan lebih susah lagi daripada zaman tok nenek kita dulu. Sebab apa? Amir uh, sini nak jelaskan. Bila kita sebut membabitkan pelajar sekolah bermasalah ni yang bertanggungjawab dia berlegar pada ibu bapa, guru-guru sehinggalah pengarah atau menteri itu sendiri. Ha? Hari ini kuasa guru semakin terhad. Ha? Ibu bapa juga makin tak ada masa dengan anak-anak untuk mengajar, mendidik, bermain sasiah dan sebagainya. Bila ada masa bersama-sama pula, sebahagian besar ibu bapa hari ini gagal untuk buat ataupun isi masa lapang tu dengan aktiviti yang sepatutnya boleh diselitkan bersama dengan perkara positif. mana impaknya itu sepatutnya boleh dibuat bekalan bila dimasuk ke alam persekolahan. Zaman hari ini zaman mencabar. Zaman hari ini bukan zaman macam kita dulu. Bukan macam Tok Nenek Mak kita dulu. Zaman hari ini racun minda tu amat pantas menyerap ke dalam rumah kita masing-masing. Kadang-kadang tak sempat nak tapis, menderu masuk. Bayangkan majoriti anak-anak dekat ni, Celik mata lahir-lahir dah disogok dengan handphone, tab dan lain-lain. Cara didik sebegini walaupun nampak macam ada sedikit kebaikan, namun bersamanya juga lebih banyak kesan tak baik. Ha, apa akan jadi? Mata anak-anak tu akan rosak awal, kecil-kecil lagi dah pakai spek mata tebal-tebal. Ha? Hilangnya konsep kekeluargaan sebenar, ha, nilai ibu bapa tu sendiri. Ha, sepatutnya dia tu sebagai seorang yang tempat rujukan anak-anak, sebagai kawan anak-anak, sebagai penyelesai masalah anak, ha, sebagai idola dia, sebagai pemujuk Lelah hilang sebab apa sebab impun tu tadi mood anak-anak tu pula lebih cepat memberontak kan bila bila yalah, kena sogok dengan impun lama jadi apa jadi ketagih seterusnya boleh jadi rosakkan personaliti anak tu sehingga kan ke otak dia sekali pun kan sepatutnya lah Jujur macam mana pun lah kita ni cara lama tu lah yang perlu dan mesti kita ajar pada anak-anak ni masa-masa sepatutnya dipenuhi dengan agama kerohanian eh, untuk bina kehidupan anak-anak tu kesediaan mereka ni ah, hadapi dunia hari ini, ni ni kita ni baik secara formal maupun santai-santai, waktu main-main pun boleh kita ajar dia orang ni. Kan? Sepatutnya itu yang kita perlu siapkan dia orang ni. Nak tempuh dunia yang mencabar hari ni. Jika dulu dunia mencabar tu adalah dunia yang lepas sekolah. Dah lepas sekolah nak cari kerja. Tapi hari ni dunia mencabar tu, saat jejak kaki ke alam persekolahan pertama tu lah. Betapa ketaranya, perbezaan tu. Secepat tu dunia berubah. Sudahlah masa ibu bapa kita kan, anak-anak ni pula ibarat dipisahkan awal sama ada dari ibu bapa mereka kerana ialah tekanan ekonomi rata-rata buat dua tiga kerja untuk tampung perbelanjaan ha? dengan tuntutan prasekolah sekarang yang tarik lagi umur masa kan terpaksa tinggal pula pada pengasuh tanggungjawab awal usia ni sepatutnya milik ibu bapa secara hakikinya hari ini majoriti anak dibentuk oleh pengasuh yang mana kasih sayang keikhlasannya boleh dipetikai kan ha? dan mustahil sekali sama dengan ibu bapa sebenar itu juga diulas oleh tuan Ibrahim Tuan Man dalam dewan berbahuru ni Ha, dalam hal ni, di situlah letak pengorbanan ibu bapa moden hari ini untuk fikir. Kita selalu ingat, selalu kenang macam mana mak ayah kita, tok nenek kita dulu jaga mak ayah kita dulu. Ha, macam mana mereka dibesarkan dalam serba kekurangan. Dalam erti kata material lah. Kita bangga, kita teruja bila dengar kisah dari orang dulu kan. Tapi tahu tak, tahu tak kita semua kesusahan lama tu lah yang jadikan dia orang tu hebat hari ni. Kemiskinan material tu lah berputik kekayaan etikanya, akhlak, moral, adab, ilmu masa tu. Latah Melayu pernah berkata, sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Jika tak dipecahkan ruyung, mana nak dapat sagunya? Macam-macam. Ha? -macam, kan? Bermakna skrip manuskrip Melayu tu sendiri selari dengan tuntutan agama kita ni. Ajar hati susah dulu, peroleh kesena kesenangan kemudian ni. Tapi apa kebanyakan kita buat? Kita sendiri rosakkan anak-anak ni. Sahsiah mereka ni sejak daripada rumah, sejak kecil, sejak dalam tanggungan kita ni. Sudahlah masa semakin tak lama dengan anak-anak. Ditambah pula dengan dunia luar sana Semakin tak kenal kawan dan lawan Semakin menggila Teknologi hari ini bergerak pantas Yang baik ataupun yang jahat sama laju Laju lagi pada denyut nadi kita ni jika dulu, ukuran kesusahan tu berlegar pada nasib hidup yang miskin, tanpa ada bantuan, tak ada air api. Hari ini, kesusahan tu datang berupa kesenangan kita sendiri. Dalam kacamata material, kita nampak senang. Tapi dalam pandangan untuk membina anak menjadi seorang yang hebat, dalam akhlak dia, sahsiah dia, amat-amatlah kita susah malah jauh lebih susah dari zaman orang tua-tua kita dulu. Cabaran yang datang hari ini bukan lagi berbentuk cabaran material semata-mata. Bukan cabaran ekonomi semata-mata. Hari ini ditambah pula dengan racun perosak minda ni daripada rumah kita sendiri. Jika dulu ancaman tu datang dari luar. Masuk, so, kumpul anak-anak tutup pintu semua. InsyaAllah, Alhamdulillah, selamat. Tapi hari ini ancaman tu, walau kita pagar tujuh lapis penuh rumah, segalanya sebenarnya bermula dari dalam, bukan dari luar. Apa yang kita sebut sebagai keperluan yang patut kita ada itulah sebenarnya pemusnah kehidupan anak-anak tu sendiri jika tanpa kawalan tanpa disiplin tak berjadual jika ibu bapa tak ada kesedaran sibuk masing-masing dengan dunia masing-masing yang penting aku sediakan makan minum bawa jalan-jalan, cuti sana sini, ada rumah, ada kereta, ada bibi, rasa dah berjaya. Hal nak belajar pendidikan ni tak apa, kita serah satu patut kat guru-guru. Walhal apa yang lebih besar, amanah yang Allah tak bagi tanggungjawab tu, sepatutnya baik buruk akhlak dia, kita lah yang patutnya dia bertanggungjawabkan. Lepas tu bila ramai-ramai ni mak bapak yang ada hari ni hantar ke sekolah, maka timbullah dengan pelbagai ragam yang bukan biasa pelbagai ragam yang sudah advance dari sepatutnya mereka ni bawa ragam dia orang ni bawa nulis yang telah disemai dikutip sejak dari rumah lagi dalam handphone tu dan kena ingat kebanyakan manusia tu suka dengan benda-benda negatif sangkaan buruk tu amatlah perlu utama kan eh, daripada sangkaan baik babitkan perihal nak bentuk jadi jati diri peribadi anak-anak ni sebab tu kita perlu kembali pada dunia lama sejarah tu hidup dan akan berulang kembali ajar anak-anak tu main dekat atas tanah main selut ke apa benda panjat pokok ke ha, biar dia luka sana sini tak apa biar badan dia tu belajar beralami itu biasa ha? biar dia lalui proses semula jadi dan sebenar-benarnya sepatutnya bagi seorang kanak-kanak namun tak semudah nak dikatalah. pembangunan hari ini tak memihak pada kita ibu bapa justeru kita lah sebagai ibu bapa moden hari ini kena berkorban permikiran memikir yang terbaik untuk bentuk anak-anak moden hari ini supaya bukan lagi untuk jadi cerdik sekarang ni tapi nak jadikan orang dulu faham kan, tak? semenjak lahir, apa benda tak dicucuk pada badan baby berapa banyak kena suntik itu, suntik ini, ubat itu, ubat ini atas alasan kesihatan hakikatnya kita sendiri dah lupakan banyak benda semua jadi betul orang lama, amalan-amalan kesihatan orang dulu-dulu banyak benda sunnah pun kita tak amal tak makan, tak minum banyak benda yang kita anggap old school tu dulu yang kita tinggal padahal itulah jalan penyelesaiannya pasal dunia ni, kita tak perlu nak beria sangat bagi anak-anak kita ni kerana dunia ni akan datang dekat dia orang tu sendiri satu hari akhirat tu yang susah, akhirat tu yang payah nak bina modal insan tu yang payah. Nak bagi dia dapat faham. Berani kerana benar, takut pada Allah. Tu yang susah. Nak bagi dia hormati kita sebagai ibu bapa ni dengan sebenar-benar hormat tuntutan agama tu yang payah. Bila anak-anak kecil ni yang sekecil-kecil usia ni dah tak segan dah. Tak segan silu bergelik. Ha? menari dah tahu. Terkinja-kinja. Gaya ala-ala Romeo dan Juliet. Dah pandai make up over it. Macam orang besar-besar lah. Ha? buat bibit gaya-gaya perpercintaan. Mana sampai c**t mana ada. Yang mana orang-orang dulu tak pernah terlintas dalam benak kepala dia orang tu untuk buat masa zaman kecil, masa sebaya dan seusia anak-anak kita hari ni. Pada momen anak tu buat, semua yang mak makcik yang tua-tua keliling ni apa gembira, semuanya happy, ya? tepuk tangan. Cakap eh comelnya, ya Allah, bertuahnya, cutenya, bijaknya anak awak, ikut siapa ni. Padahal yang dianggap tuah, cute, bijak itulah Pemula pada kehancuran diri anak tu sendiri sebenarnya. Yang mana ilmu tu sepatutnya dia tak tahu pada usia tu. Dan sepatutnya belum masanya lagi untuk dia faham benda-benda macam tu. Tapi dah dibebankan dengan benda macam tu. Sian kat dia mereka Bila kita bangga dengan kehidupan moden, Kita anggap pula orang-orang tua dulu ni Kolot lah, teka belakang lah Konon-konon tak sesuai lagi lah untuk dibuat Untuk dipraktikkan lah pada zaman ni Yang sebenarnya titik itulah Kita telah tinggalkan kunci dan penawar semula jadi Untuk buka kurungan ni Kebuntuan ni Kerosakan yang tak berkesudahan hari ni Yang berlaku dalam sistem pendidikan awal mak bapak hari ni Sejak daripada rumah hinggalah ke sekolah Tengoklah dengan kualiti guru yang ada Dengan tekanan yang ada pada guru dengan sekolah hari ini hanya mengejar KPI straight A semata-mata ha daripada lebih nak fokus pada sahsiah akhlak anak-anak ni ha dengan cadangan pula wujudkan anugerah sifar buli pada sekolah ha? bagi saya itulah cadangan paling tak berguna ha? dalam sejarah pendidikan negara ni kan yang mana lagi lebih banyakkan lagi benda negatif berlaku kat sekolah ni dengan masa ibu bapa yang semakin singkat dengan anak-anak kerana ekonominya ha? apa-apa sajalah ha? dengan kualiti ibu suri rumah hari ini yang tak macam orang dulu-dulu fokus, ajar, didik betul-betul. Ini mak, mak, lebih pada main gadget, lebih siap buat konten lagi. Dengan majoriti beberapa hari ni ambil jalan mudah untuk pujuk anak. Bila anak menangis je, suruh handphone. Anak menangis je, suruh handphone. Tanpa kawalan, apa dia buat, kadang-kadang lepas tangan lah. Pesan saya, biar dia menangis hari ni. Dia terpekit terlolong hari ni. Ha, sebelum kita dan dia menangis kemudian hari. Anak-anak tu semua amanah. Ingatlah. Orang dulu susah cara orang dulu. Orang sekarang ni lebih susah daripada orang dulu dalam poin-poin yang saya sebutkan tadi lah. Kan? Maka kesimpulannya, didiklah anak-anak ni sebagai mana yang dituntut dalam anjuran agama. Digariskan oleh para sahabat, para ulama. Tanam dan pasakkan agama dulu dalam hati mereka. Nakal budak-budak ni biasa. Hah? Jahat budak-budak ni biasa. Namun kalau dah sampai tahap buli, mati, tunuh diri, pukul cikgu, eh benda-benda ni bukan biasa. Apa yang patut kita bersalahkan? Sistem tak salah yang salah pengurus pada sistem tersebut. Hanya benar-benar yang ikut sistem tarbiah Islam saja, insya Allah selamat dunia akhirat. sekalipun yang ikut tarbiah ni pun akan berlaku songsang di tengah jalan. Risiko untuk rosak tu ada. Juga terjadi pada yang mereka dalam aliran agama ni. Yang dibentuk macam saya cakap tadi aliran agama daripada kecil tu. Saya ada teringat satu-satu kata hikmah. Orang yang kita terap dengan agama ni, anak-anak yang kecil ni, dia terap dengan agama ni. Sekalipun dia tersasar satu hari nanti. Dia hanyut, dia buat dosa. Macam mana sekalipun, dia tahu ke mana dia nak balik. Dia tahu akar dia di mana. Dia tahu kalau dia buat sesuatu, kalau dia marah pun dia tak akan sampai membunuh. Itu, InsyaAllah. Sebab dia ada iman tu. Yang dibentuk tu. Bila dia, dibesarkan dengan tanpa didikan agama ni. Dibesarkan dengan cara sekular ni. Dia akan, bila dia kecewa, dia marah apa semua. Dia akan jadi kehilangan punca. Hilang pedoman. Hilang akal yang waras. Dia pula akan rujuk pada orang yang salah. Orang yang sesat. Guru yang sesat tak mana-mana. Pegang pula pada falsafah yang bukan-bukan itu ini. Rujuk pula kawan-kawan yang tak membantu. Apa saja kita hidup ni tak akan dapat lari dari agama soalnya sama ada kita nak ambil agama tu masukkan terapkan dalam silibus yang kita ada ni pun kita gunakan selainnya dengan tema demi perpaduan kaum demi kemajuan ilmu Jadi, hanya agama sajalah penyelesaiannya dia kan renung-renungkan selamat beramal assalamualaikum